Assalamualaikum dan salam bahagia, saudara-saudari para penonton yang budiman sekalian mm, dalam live kali ini saya akan membincang uh, tentang isu orang Muslim masuk gereja, uh, orang Kristian masuk masjid, orang Muslim dan orang kristian masuk kuil Hindu, uh, Wat Buddha uh, dan macam-macam mm -hmm. dalam negara majmuk seperti dengan tempat kami di Thailand ini, Malaysia Indonesia dan kebanyakan negara Arab uh, sebenarnya isu uh, orang Islam masuk gereja uh, dan orang Kristian dan orang agama lain masuk masjid uh, menjadi isu di setengah-setengah masyarakat, uh, bukan saja di Uh, tiga wilayah sepanjang selatan di selatan Thailand tapi juga di Malaysia, di Indonesia uh, tapi kurang berlaku uh, kurang menjadi isu di negara-negara Arab hmm, yang menjadi isu adalah di uh, seperti tempat kami ada setengah-setengah masjid uh, menulis dengan terang-terang uh, di pintu masjid melarang orang bukan Islam Masuk masjid, hmm. ha, ini berlaku. Ada tulisan-tulisan, uh, papan tanda uh, memperingatkan orang bukan Islam tidak boleh masuk masjid. Uh, tetapi kalau masjid, masjid di, di bandar masjid, -masjid besar, uh, hmm. dibenarkan orang uh, bukan Muslim masuk masjid. Ya, dan yang sama juga berlaku di uh, Malaysia. Hmm. Ya, ada juga. Uh, fenomena melarang uh, orang uh, Islam, bukan Islam masuk masjid Dan melarang orang Islam juga uh, Masuk gereja, masuk kuil Untuk melawat Ataupun untuk menziarah Atau untuk memberi bantuan uh -huh. dan, dan di sini saya tak nak berbincang Tentang larangan berceramah dalam masjid uh -huh, Ataupun jom Uh, lawat atau ziarah mas, uh, gereja uh, yang menjadi heboh di Malaysia uh, sekarang dan dulu pun begitu juga. Saya tidak akan bincang perkara itu. Tapi saya membincang secara umum uh -huh, bahawa perkara itu wujud. Uh, di tiga wilayah sepanjang selatan, di selatan Thailand, di Patani, Jala dan Naratiwat, bukan semua masjid. Uh -huh. uh, tapi ada masjid-masjid yang larang orang bukan Islam masuk masjid. Uh -huh dan uh, begitu juga orang uh, Islam sendiri memang uh, boleh dikatakan tak suka uh, uh, pun kurang uh, mau untuk nak masuk ke dalam gereja ataupun pergi ke kuil uh, pergi ke wat uh, ya saya pernah um, ber, mana pergi lawatan membuat lawatan dengan ramai orang didapati bahawa Huh, ramai kawan-kawan yang dalam rombongan dengan saya tak nak masuk dalam gereja dalam buat termasuklah <tuh>. huh. <tuh>. wat yang dulunya atau kuil yang dulunya didirikan oleh orang Melayu waktu kita dulu masih memeluk agama Buddha <tuh. tuh>. uh, ya yeah. ini, ini berlaku yang saya lihat sendiri dan mereka marah kepada saya Apabila saya masuk, mereka kata, kenapa saudara masuk? Ini gereja orang siam. Saya memberi huraian kepadanya, menjelaskan kepadanya bahawa saya tahu tak, kuil ini, wad ini adalah wad yang dibina oleh datuk nenek kita. Sejak 1300 tahun dahulu. Dan ada yang dibina. Uh, oleh orang Melayu sejak beberapa tahun beberapa ratus tahun dulu waktu kita masih beragama Buddha. Uh, itu uh, ini mana saya masuk kalau masuk ke kuil masuk ke wat pun adalah dari segi sejarah untuk nak melihat uh, macam mana uh, orang Melayu dulu uh, waktu kita beragama Buddha itu uh, membina masjid eh, membina kuil membina wat ini, itu sahaja. yang ini berlaku di uh, jala masalah di sebuah wat di jala watam jala ataupun wat kuha pinbuk di jala adalah wat yang dibinakan oleh orang Melayu pada 1300 tahun lalu uh, dan juga wat Shanghai um, di Patani dan wat uh, uh, Prabormatat uh, Si Thamara di Ligor juga adalah wat yang dibina oleh orang Melayu uh, di Ligor itu adalah 1300 1400 tahun lalu ya. Jadi dari segi sejarah kita boleh pergi melihat ya tapi daya, uh, perkara ini uh, uh, masuk ke kuil, masuk ke wat, masuk ke gereja ini tidak menjadi masalah, tidak menjadi isu di negara Arab, di Mesir, uh, di Lebanon, di Maghribi, di Syria, di Tunisia semua ini tak jadi masalah kecuali di Saudi Saudi tapi di Saudi kerana tidak ada orang beragama lain yang ada adalah orang Muslim orang Arab Saudi saja kalau ada pun sekarang tidak ramai orang bukan Islam tapi kalau di Mesir gereja di belakang Masjid Al Azhar itu ada gereja besar tepat yang juga ada Syekh-Syekh Kristian, Padri-Padri Kristian yang aktif dalam kegiatan agama mereka. Tidak jauh daripada Masjid Al-Azhar atau Jami' Al-Azhar. Di Syria pun begitu. Di Lebanon, begitu juga. Di Maghribi, di Tunisia, ada pun sinagog atau pun gereja Yahudi. Kerana Yahudi dulu memang ramai. Di Maghribi, di Tunisia, di Mesir dulu ramai. Jadi walaupun uh, mana uh, mereka duduk sekali tapi apa buat perbalahan berlaku di antara Arab dan orang uh, uh, Yahudi tetapi gereja dan orang Yahudi masih ada sampai sekarang ini. Di Mesir uh, di uh, Maghribi uh, di uh, uh, Tunisia. Uh, di Tunisia pun ada tempat buat haji orang Yahudi di uh, Tunisia di Jerba uh, di sebuah tempat nama Jerba ya jadi uh, di negara Arab kurang ada masalah uh, untuk nak masuk jadi tak ada masalah uh, dan saya tengok sendiri waktu saya duduk di sana saya duduk di negara Arab lebih daripada 20 tahun sejak belajar sehingga kerja uh, kerja di Mesir pergi ke merata negara Arab kita dapat melihat bahawa uh, uh, mereka tidak jadi masalah untuk nak kunjung mengunjungi lawat melawati antara satu sama lain bulan puasa pada bulan puasa aa, orang muslim mengadakan maidatul ramadan ataupun jamuan bulan ramadan aa, tetapi pada yang itu sama orang kristian padri kristian Baba yang dipanggil baba baba di sana panggil baba baba shenuza baba itu baba ini mereka juga aha, melayan orang islam dengan mengadakan majlis berbuka puasa yang dihadir oleh ramai para ulama Mesir termasuk daripada Azhar hadir dalam majlis berbuka puasa yang diadakan oleh gereja hmm, itu yang berlaku saudara saudari semua dan kalau kita kembali kepada sejarah Islam pada zaman dulu kita boleh lihat bahawa orang Islam zaman dulu Nabi sendiri pun Uh, masuk uh, gereja masuk dalam gereja gereja uh, uh, di Habasyah uh, di Ethiopia waktu nabi berhijrah ke Ethiopia nabi juga masuk dalam gereja dan nabi sendiri sembahyang dalam gereja ada riwayat mengatakan nabi sembahyang dalam gereja asalkan dalam gereja itu tidak ada patung tidak ada lukisan-lukisan uh, uh, yang dianggap haram Uh, tapi setengah ulama kata uh, menafikan uh, mana riwayat itu jadi macam-macam cerita lah. Uh -huh. Tapi waktu uh, uh, Nabi Muhammad SAW dapat masuk uh, tuh Mekah membuka Mekah juga Nabi masuk sembahyang dalam di Kaabah di Kaabah itu, itu sendiri penuh dengan patung penuh dengan uh, lukisan-lukisan di dinding uh, yang pada masa itu uh, tapi Nabi juga sembahyang uh, di situ, tapi ulama kata tak apa, itu boleh sembahyang sebab sembahyang dengan itirar, dengan darurah, kerana itirar kerana darurah, uh, ini kata ulama, uh, kerana itirar kerana darurah, maka dia boleh sembahyang, uh, tapi uh, bagi ulama keras kata tidak boleh sembahyang di tempat itu kerana dalam gereja. Jadi macam-macam pandangan. Umar Ibn Khattab sendiri apabila sahabat telah membuka Baitul Maqdis, Jerusalem, dia Umar Ibn Khattab masuk dalam gereja Al-Qiyamah apabila sampai waktu sembahyang ketua padri memberitahu kepada Umar Ibn Khattab supaya sembahyang ini mengikut ruayat ada orang nabi begini. Aha, mengatakan bahawa bertahun Umar bin Khattab supaya sembahyang di situ fi mauqi'iqa, fi mawdi'ika, di tempat yang kau duduk itu suruh Umar bin Khattab sembahyang. Tapi Umar kata riwayat Umar bin Khattab tak nak sembahyang. Tapi dia disembahyang di tangga. di kawasan tangga, kawasan di luar tu. sembahyang di situ tak disembahyang di situ. Dan sekarang tempat yang Omar Ibn Khattab tu sembahyang itu dipanggil uh, masjid Umar uh, di Baitul Maqdis sekarang duduk dalam dalam uh, itu Masjid Al-Aqsa. Uh -huh. Ya yeah. untuk dulu dulu kami pergi ke Masjid Al-Aqsa kami boleh turun uh -huh. uh, naik ke sebelah sana boleh turun melalui Kanisa Qiyamah, gereja kiamah sebelah uh, apa Wailing Wall tembok tangisan tu. Di situ ada uh, tempat yang Nabi, eh, tempat yang Omar bin sembahyang dijadikan tempat uh, masjid uh, Omar. Ya. Yeah. Uh, tujuan atau matlamat Omar tak, tak nak sembahyang uh, dalam gereja, mengikut Ibn Khaldun dan lain-lain uh, ulama mengatakan bahawa uh, kerana tidak uh, mana tidak mahu orang Islam menjadikan tempat Omar Ibn Khattab sembahyang itu sebagai masjid, kerana biasanya mana tempat yang disembahyang oleh Nabi akan dijadikan masjid atau dibayangkan sahabat akan dijadikan seperti itu masjid. Ha, itu uh, menjadi tradisi uh, orang Islam pada masa lalu. Ya. Uh, jadi, okeylah. Jadi ada uh, riwayat mengatakan Nabi sembahyang di uh, dalam kandisah di bukan saja ziarah tapi sembahyang dalam kanisa. Umar menurut sembahyang di tepi kanisa, di tepi gereja, iaitu di luar gereja, di tangganya, anak tangga. Dan Umar bin Al Aziz pula katanya bersembahyang di dalam gereja. Ini riwayat, eh? dan betul tak betul ini masalah dipertikaikan di kalangan ulama. Hmm? Omar Ibn Aziz, ya, Khalifah Kelima Islam di Damsyik atau Damaskah, uh, bukan saja melawat uh, masuk dalam masjid, uh, tapi juga sembahyang uh, di tempat uh, gereja di atas gereja itu, dan orang Islam sembahyang di bawah uh, dan tidak diceritakan pula. Bahawa uh, dalam gereja itu ada patung, ada lukisan atau lukisan setengah-setengah uh, ulama mengatakan sekiranya tidak ada lukisan, tidak ada gambar, uh, tidak ada patung boleh. Kalau ada patung tidak boleh. Okey, ini dalam sejarah uh -huh. dan uh, ada uh, ber berdasar kepada sejarah ini, berdasar kepada uh, cerita nabi, riwayat Nabi berdasar kepada riwayat para sahabat ini menyebabkan ulama berbeza pandangan ada yang kata tak boleh sembahyang uh, langsung secara mutlak pun ada ada yang kata boleh sembahyang termasuk Ahmad Ibn Hanbal Ahmad Ibn Hanbal pun kata boleh walaupun Ahmad Ibn Hanbal merupakan uh, mana uh, ulama yang keras sikit namun begitu boleh sembahyang dalam gereja asalkan tidak ada patung Uh, dan tidak ada gambar-gambar. Uh, uh, ya, yeah. itu uh, dalam pandangan mazhab. Jadi ada yang kata tak boleh, ada yang kata boleh, ada yang kata makruh, macam-macam. Ini uh, uh, ni untuk uh, masuk masjid bukan ziarah. Ziarah boleh. Ziarah ni tak jadi masalah. Uh, untuk nak ziarah, untuk nak masuk ni saya bercakap sekarang ini untuk menunaikan ibadat uh, di dalam gereja. Apakah boleh? Jadi ada ulama kata tak boleh haram, ada yang ulama kata makruh, ada yang kata mubah seperti Ahmad bin Hanbal tadi kata boleh ah, tapi dengan syarat tidak ada patung, tidak ada gambar. Ha, jadi itu pandangan para ulama. Ya, yang ada pada waktu ini. Tapi yang kita tajuk kita bincang pada kali ini adalah ah, soal ziarah ziarah pergi untuk nak bincang untuk nak bercakap untuk mengadakan silaturahim dengan bukan orang Islam nak beri bantuan dan macam-macam apakah boleh ha? saya jawab mengikut pandangan yang saya baca di kalangan ulama boleh tidak jadi masalah ha? untuk nak ziarah untuk nak memberi bantuan untuk nak buat apa tidak masalah ha? kalau nak pergi nak menunaikan ibadat nah ha? itulah hal lain tapi tak perlu nak pergi sembahyang dalam gereja sebab di tempat kita pun berlambak masjid. Kalau zaman Nabi Muhammad SAW pergi ke Habasyah, memang tidak ada masjid. Okey, itu tak masalah. Ha, uh, kalau zaman Umar bin Khattab baru saja membuka uh, Baitul Maqdis, Jerusalem boleh sembahyang di luar. Kalau zaman Umar Abdul Aziz uh, pun uh, mungkin sudah ada masjid pada zamannya sebab merupakan khalifah yang kelima eh, tapi kerana eh, konteks kerana sebab-sebab tertentu Umar Ibn Aziz nak sembahyang dalam masjid Aha. mungkin ada sebab-sebabnya yang menyebabkan Umar khalifah kelima itu sembahyang di dalam masjid, entah apa sebabnya, tidak tahu itu kena baca konteks, kena baca siar, kena baca baribut yang dibuat oleh Umar Ibn Khattab tidak boleh nak hukum begitu sahaja ya. Dan satu perkara penting di mm -hmm. uh, mana orang Kristian Najran nah, datang ke uh, menziarah Nabi Muhammad SAW ke Masjid Nabawi di Madinah. Uh, apabila uh, sampai waktu sembahyang, Nabi sendiri, ini dalam riwayatnya, Nabi sendiri membenarkan mereka sembahyang mengikut cara Kristian. Uh, di dalam masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan mereka itu memakai salib dengan serban dengan kopiah mereka seperti itulah uh, tapi uh, Nabi Muhammad apabila tiba waktunya dibenarkan mereka itu membaca taratil uh, bacaan-bacaan Kristian uh, untuk nak sembahyang uh, dibenarkan uh, buat sembahyang dalam masjid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dua, dua ya. kita pergi sembahyang pun ada yang kata boleh. Mereka pergi sembahyang tempat kita boleh. Tapi dalam konteks itu, zaman itu sekarang sudah tentu tidak perlu. Di tempat kita nak pergi sembahyang dalam kuil Nak pergi sembahyang dalam uh, kuil Hindu Wat Buddha Tak perlu sebab ada tempat berlambat uh, tempat yang bersih macam-macam kita ada musalla ada, ada merata di Thailand di sini pun <laughs> di stesen kereta api ada musalla di Suvarnabhumi lapangan terbang antarabangsa Suvarnabhumi ada musalla di Don Mueang ada musalla jadi tak perlu di parlimen ini pun ada musalla <laughs> jadi tidak perlu nak pergi uh, sembahyang uh, di tempat orang Buddha tempat ada patung kan Ah, tapi kalau di negara barat di Amerika di Kanada di setengah-setengah negara uh, Eropah yang tidak ada tempat sembahyang kita tahu sekarang ini tengok berita kan ada suruh tengok berita bahawa orang Islam sembahyang dalam gereja ah, di ruang Bukan di dalam ruang tempat ada patung apa, tapi ruang lain. Kemudian mereka tutup uh, tempat kawasan itu, mereka sembahyang. Ini dilakukan di Amerika di Kanada dan di beberapa negara Eropah kerana uh, tidak semua tempat yang ada orang Islam um, di uh, barat sana ada masjid. Jadi, mereka sembahyang berkumpul puasa pun dalam gereja. Itu yang berlaku, saudara. Okey, Itu dari sudut agama. Uh, dulu uh, dibenarkan dan ulama berbeza pandangan seperti yang saya sebut dan kini dalam konteks Eropah dalam konteks barat dibenarkan uh, tapi dalam konteks Malaysia tidak perlu uh, untuk ziarah okey kau nak pergi sembahyang dalam gereja uh, uh, tak kena konteks uh, tak kena siap bukan tepat untuk ada sembahyang pada sekarang sebab kita sendiri pun sudah ada masjid pun berhambak di mana-mana tidak perlu. Begitu juga orang Kristian, orang Hindu tak perlu datang ke masjid. Orang Islam untuk sembahyang mereka pun ada um, merata-rata tempat. Gereja dan kuil dan macam-macam dan kalau Hindu di mana-mana tepi jalan mana pun dia binakan patung tokong-tokongnya kan. Jadi tak perlulah datang ke masjid. Tapi untuk ziarah, uh, untuk ziarah, untuk lawat, untuk berkenalan, untuk mengadakan silaturahim antara satu sama lain adalah boleh dilakukan. Ya, tidak jadi masalah untuk nak membantu orang Islam bantu orang bukan Islam, orang bukan Islam membantu orang Islam. Ia ya, ini kerja-kerja sosial, kerja-kerja sosial adalah boleh dilakukan tanpa masalah, ya. Okey, saudara-saudari semua, live pada malam ini saya bincang tentang masalah orang kita nak pergi, orang Islam, nak pergi menziarah orang bukan Islam di gereja, boleh. Dan orang bukan Islam, Kristian, Yahudi ke kalau ada, ataupun orang Hindu, orang Buddha nak lawat masjid, nak ziarah masjid adalah boleh. Tapi, tertentu, terikat dengan peraturan-peraturan yang ditetap oleh pihak masjid-masjid tertentu dan juga pihak gereja dan kuil tertentu kalau di pihak bukan Islam. Ada orang Islam pun pasti ada konteknya pasti ada perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan mereka, larangan, suruhan itu terserah kepada mana pertimbangan mereka masing-masing. Uh -huh, ya yeah. Okey, setakat ini saja pada malam ini dan kita berjumpa lagi uh, dalam malam esok insya-Allah. Setiap malam saya akan mengajak anda semua membincang pelbagai isu uh, yang boleh membuka kepala minda kita semua dan isu-isu ini tidaklah tertakluk uh, kepada perkara-perkara tertentu mana Uh, bukan saja berkaitan dengan Malaysia, bukan saja berkaitan dengan uh, Thailand, berkaitan dengan petani, tapi semua perkara yang saya fikir merupakan perkara yang penting untuk kita uh, ada percambahan pemikiran. Ya, Okey, setakat ini saja untuk malam ini. Terima kasih kerana menonton. Sekian. Wassalam.